теряет, какова цена. Ведь в том, что было, не моя вина. Останься здесь, открой мне дверь. Теперь, теперь, теперь. Бежать от времени я как вода. Застынет сердце, не вернуть назад. Сжигает мысли, не дает понять. Опять, опять, опять. И только сам на сам. Возьми мой океан. Я с небом навсегда. Вокруг вода, вода. И только сам на сам. Возьми мой океан. Я с небом навсегда. Вокруг вода, вода. Tak lah. Kau follow aku. Ha? Kau follow aku. Aku ingat dia orang tarik juga. Aku dekat dengan minyak tu baru perasan tadi. Aku slow down tu kan. Ha. Kau slow down. Dia orang ni pun laju hari ni. Ha? Dia orang ni pun laju hari ni. Tiba-tiba hilang. Ke dia orang masuk kat tempat lain? Ikut map kau depan ni kan? 3 km kan? Betul. Tunggu je lah, proses sangkut traffic light kot. Tu itu yang rasa salah tu. Dia kat belakang tu. Abang nak laju kan tinggal dia tu kan. Tu cakap. Belakang dia tu. 69 bagus kan. Pali. Sorry. Aku ikut tu. Itu setan. Jangan merepek. Kan nak kejar dia orang ni. Cakap orang tinggal kita orang. Tapi betul masuk sini. Ha. Dia macam depan lagi. Tak apa dia pun. Ni masuk dalam dalam pun. Oh. Macam Jalan lu bang.